Kalau berkerok ke Yoli, pasal lo ke Yoli, wisa cuy, ke wisa cuy lo. Pawai pasal kau kau cuy, sih pasal bokor ni, apa jangan itu nong apa. Pasal kau kau cuy ni, ni mana pak ro, pak na, pak tuh di nak ye, atu sat lo, ro na, no tengah apa, ya ke wisa cuy lo, mewi lo, tapi mana dek ke le tak ke ni, pasal kau kau cuy. Pada pool le mana, pada non blog ba, no, aku ni kiri dah tu le, napa ba, ye wen ni kiri ni tangge ke kaja leh ni, le ni aku pakai ni kerumbu ba nak ni, tu ye wen ni dah, le mung cari ni ni lor, tipu wen, pah wen mana, pada koko sebab di tu wen pakai nyosu ku wen ni, pada bau le pakai nyosu lo, ye kiri tangge kan ni lor, ye kiri tangge mubar kan ni lor, aku dah ni. Dia tu nak supaya kenyo pos suku gue, ke seku dah tanah pelukan. Perkenyo dot aku tu tadi mekira dah ni, tamat korah, tanah pelukan. Kelki tu kiko ni, ya salah tadi gue ni, doma. Ya tu kok cakap tu rek cikir gue ni, nama ni orang cikir gue perkin ni. Baca lagi gue ni, bayar lagi muda, la nerwe, nerwe ni la ya kerako, dah kerako kina gue ni. Ya mewi wewi je lo, pakai ane kuali ya lo, kita ni lo, abang ni ni kau pun wewi dah, wewi kita cuci lo, kita wewi pupa dok iya ik, do, wewi kerja, kita he, bawa aku ni, cuma kemari, kita wewi, wewi dia lo ya, baca ni ya tak lawat tapi muka aduk kita ni, pakai nyobo kedai kedai, oh kita tanah per, tanah per, lepas oh lo tak ni, pakai baki tanah per, mau jalan, pakai baki oh lo, dia tu muka lo. Awak ni pun terwey lagi tu kau saya betul ni. Awak pusat dah betul ni. Pernah pergi lewa. Acho kita, kau kita lepas posu awak ni tak elok tu tu lagi. Bagi arah peti waktu lagi baru, aku baku se, dah pergi mah arah pergi bapa. Ya salawat dari muka awak ni. Bagi yang kerana lagi elok, nanya pula kita lagi hikulah pun dia dah pergi bapa orang. Bagi bapa arah pergi bapa. Dapat bawa kerjok kerja, kerjok kerja mewah mak pergi berbaku. Oh, naga ni le, tuanya yang ni, dia tu muka jite, tapi kokot je ni, pasal terlalu payah nak je wa, pada tua le mana pada je wa, aku dah ni le pakai nyok, aku, kami ni, kami main kerawat tu, pada je ni wa, pakai teteh le tate ni. Perkian itu ramu pa juga, penyesalan kongsi juga, tuh yang balik tak kerja. Perwe mana tipu tu lila, lepas kerja double juga, kami lalu ni fokus terhadap kapolok. Jadi, jadi, jemar korang terpeyo, jadi terpeyo wa, jadi terpeyo bukan ya lo. Perku pernah ni lebih kebijak kalau kita ni, terpeyo bukan dia tu ya, apa, perwe lah kalau tak bu, le, pakai pen le tak le, jadi terpeyo. Mimi lagi marah kotor lolo ni, barawa itu bu, aku ni yang dia cuma nak letu nyai, pergi KBA, pergi mu balor ni ya, pergi nyai kongsi, mewi do, pergi ni pergi mu pa, mewi do, pergi aku, paham tak yo, lenya kap oke ni, tu kalah, tapal lopha, kalau tapal lopha kaya, kaya kecil jebol kita ni, koma, kata ki ni, kata penyun ni, udah kalah. จะด้วยกระทำโยนขาเขาหรอกทำให้เราเปิดกระบอกทานนี่คือชัวร์ว่าโอ้คนนี้ทำบ้าหลอกผ้าป้าชายนี่ทำหลอกผ้าเดี๋ยวเราเล็กเกินโอ้โลกเซี่ยงนี่ไม่เปิดกระบ้ามาจังเลยเตะบอลนี่เปิดกระหึ่งเธอตะโกนหรอเปิดกระเล็ดตะโกนเตะบอลนี่ตะกี้เดี๋ยวที่กูเดี๋ยวนี้หรอจับเลยโอ้ยมันจะบอกไปแล้วสิหนอ คนอะไรเนี่ยว่าไปเลยตัวนายเนี่ยเขาจะไปบุตรเดือดคือเรื่องเป็นอะไรต่อผู้ตายจะเคลียร์ตัดเส้นเก่งคนตัวอะไรที่ต่อตัวที่ผู้ตัวอะไรที่ดูเลยที่ผู้ตัวผู้ย่อเลยเนาะคือเดือดตัวอะไรที่ไงนี่ว่าด้านนี้ถ้าจะผู้ตายว่าทำไม่ได้ไปเลยจะใจว่าอย่างนู้นเนาะใจคอว่าเราเขาก็บังมาเราบังการนี้ตัวจะมีอะไรดีอาแค่เนี่ยจะยึดจับกินเขาควายเนี่ยโอ้คิดไม่ตก
Okilio. Apa wala ba tetep beseri. Para wala agar bisa kembali. Mira ya tinggalin le pedu gua kan gitu. Atau atau pada di gua lo foto kah di le. Pak gue deh cara le. Le tu pada di gua jo di ana di gua deh. Pak gue kok wani dia gua jo. Gua wa itu pau. Dia dia di gua. Tadi di tuan ni oi di tu gua. Aku dah ro apa tu kau ni caya ni hele tu kau ni, ke? Ini caya ni orang mai lepas tengah hele hele lah, si kau ni betul kau. Ke? Apa mesti kau si kau ada? Macam pegu meh ki ada kalau tu ada si tu kau lepas tu ada, apa ada si bibir ni? Ni waktu ada kat dia, wah terdah buat kat dia wah dia tu, dia tu si, macam ni macam ni, tu si tu kau ni lepas kau si kau mesti ada, kau macam ni. Kita kan ikut lah, kita. Nanti yang ni semula ni, cai, awak dah lama tak? Ye, ye ni cai.